Apakah nazar ini ada dalam Islam? Apakah Islam mensyariatkan nazar? Apakah Islam menggalak kita supaya bernazar? Sebagai jawapan sebenarnya memang ada. Allah sendiri menggalak kita supaya bernazar. Ini jelas. Di antaranya apa yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 270. Di antaranya. Dalam ayat 270 surah Al-Baqarah Allah berfirman, "A'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nadhartum min nadhrin fa innallaha ya'lamu." Yang bermaksud, apa jua yang kamu belanjakan daripada sedekah dan sebab atau infak, atau apa juga yang kamu nazarkan di antara jenis-jenis nazar, sesungguhnya Allah amat mengetahui. Ayat ini seolah-olahnya selain Allah menggalak supaya membelanjakan harta kita, tolong orang, bantu orang, maka Allah menggalak supaya bernazar. Artinya supaya kita melakukan benar-benar sesuatu benda untuk kebaikan. Ini menunjukkan bahawa Islam menggalak kita bernazar. Baik, tapi silap kitanya, karena kita tidak begitu mendalami sesuatu nazar, kita tidak halusi pembicaraan ulama dalam hukum-hukum nazar, maka kita pun bernazarlah. Tetapi kadang-kadang apa yang bernazar itu? Contohnya hari ini, di kalangan masyarakat Melayu kita. Orang Melayu kita bila bernazar, pisang emas, bawa ke masjid. Sebab itu terlihat pada hari Jumaat, di masjid itu banyak pisang. Seolah-olahnya, Islam suruh kita bernazar bawa pisang. Lain tak boleh. Ini kesilapan kita. Bila kita nak bernazar, tak mesti pisang. Bodoyan boleh. Tapi tak pernah buat bodoyan di masjid kena tunai nazar. Tapi yang menjadi lumrah kita ialah pisang. Pisang emas. Sebenarnya, kalau terlihat lagi banyak amalan-amalan kalangan masyarakat Melayu. Di antara nazar yang mereka lakukan kadang-kadang bagi saya tak begitu sesuai. Contohnya, ada orang bernazar untuk melakukan sesuatu yang berbahaya. Saya kalau begini-begini, tak terjun tempat tinggi. Saya kalau begini-begini, naik jambatan, terjun ke sungai. Bagi saya, itu boleh membahayakan diri sendiri. Islam tidak menggalakkan begitu. Apa yang Islam sebut, kalau tidak menazar, walaupun Allah tak sebut bentuk nazarnya, tetapi ulama-ulama menyebutkan. Sebaik-baik kalau kita nak bernazar, sebaik-baik perkara untuk mendapat keridhaan Allah Subhanahu wa taala, dua perkara. Yang pertama ialah bernazar dengan puasa, yang kedua bernazar dengan i'tikaf. Puasa, i'tikaf. Bukan puasa Ramadan. Tapi kalau puasa Ramadan itu tidak nambahkan nazar, sebab dia memang wajib. Jangan pula seorang manusia tak pernah puasa, tiba-tiba dia kata, saya kalau naik pangkat Ramadan akan datang, saya nak puasa. Itu tidak sebab kalau dia tak nazar puasa Ramadan itu wajib dia puasa. Tapi puasa yang dimaksud ulama sini ialah puasa lain daripada Ramadan. Baik. Saya kata kalau saya begini, maka atas diri saya puasa. Itu pun ulama menjelaskan. Sebaik-baiknya jangan sebut berapa hari, jangan sebut bila, jangan sebut di mana. 3 perkara. Kalau tak nazar dengan nak puasa, ataupun kita nak i'tikaf, jangan sebut bila, berapa lama, di mana. Kalau saya bernazar, saya nak puasa, cukup. Bila tertunai nazar kita, saya puasa boleh sehari, saya nak boleh 2 hari, boleh 3 hari, terpulang. Tapi kalau saya sebut, saya kalau gini-gini, nak puasa awal bulan depan, disebut awal bulan depan. Takut dan bimbang kalau hajatnya tercapai, hajat tertunai, bulan depan dia sakit tali puasa. Itu takut tu. Maka sebab itu, jangan sebut bila, jangan sebut di mana, jangan sebut berapa lama. Sama juga kalau saya kata, saya niat kalau saya begini-begini, saya nak i'tikaf. Saya tak sebut bila, saya tak sebut di mana, saya tak sebut berapa lama. Kalau tertunai hajat saya boleh i'tikaf bila-bila, di mana-mana. Tapi kalau tersebut, ini pernah berlaku. Bagaimana seorang hamba Allah, ditanya saya, dia kata, saya kalau gini-gini, saya nak sembahyang sunat di Masjid Negara sebanyak 3 hari turut-turut. Di Masjid Negara 3 hari turut-turut. Ditakdirkan lepas dia naik pangkat,
terus dipindah ke negeri lain. Jauh. Macam mana tunai nazar? Saya tak mesti kena balik. Mesti kena balik Kuala Lumpur, pergi Masjid Negara, semayang 3 hari turut-turut. Maka sebab itu ulama kata, jangan sebut bila, di mana, berapa lama. Baik. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kadang-kadang kita ni silap. Kita banyak bernazar, lepas niat kita tempat-tempat bukan kepada Allah. Kita guna tempat-tempat keramat dan berbagai lagi. Untuk kita nak, kalau lah gini, saya akan begini. Bukan pada keramat kita nak minta. Bukan pada tempat yang anggap pokok tak nak minta. Minta pada Allah. Niat kepada Allah. Ya Allah Tuhanku, kalau gini, aku nak gini. Maka itu dikatakan nazar. Dan bila mana kita nak bernazar, hendaklah nazar kita itu, yang pertama sekali, sebut tadi. Yang pertama sekali, jangan bernazar pada perkara-perkara yang sebenarnya wajib. Dan yang kedua, jangan bernazar pada perkara-perkara yang membawa maksiat. Membawa kejahatan, kemungkaran. Kerana itu adalah dianggap salah, tidak boleh buat. Bila mana kita bernazar, itu tidak dinamakan nazar dan tidak perlu kita lakukan. InsyaAllah kita huraikan lagi bagaimana kalau orang bernazar, dia tidak boleh lakukan. Pun disebabkan sakit ke, ataupun kadang-kadang tak boleh dia buat. InsyaAllah kita huraikan selepas ini nanti, insyaAllah. Bertemu lagi. Merupakan amalan yang biasa dan lumrah di kalangan masyarakat Melayu yang seringkali bernazar. Silap sikit bernazar. Sebab kadang-kadang pelik dengan bernazar itu. Buat benda-benda yang rasa kita nazarlah benda baik sikit. Baik, persoalan sekarang ini. Ada orang tanya saya, bila seseorang bernazar, tiba-tiba nazarnya tertunai, apakah dia mesti menyegerakan tunai nazarnya atau boleh tangguhkan? Kalau ini persoalannya, ini saya jelaskan bahawa di awal tadi sebelum ini saya sebut, kita bila nak bernazar, jangan sebut bila kita nak lakukan. Jangan sebut bila, jangan sebut di mana. Dan kalau boleh, jangan kita bernazar sesuatu yang boleh menyusahkan kita. Contohnya saya, kalau gini, nak pergi Mekah. Apakah ada kemampuan kita? Takut-takut bila mana hajat kita tertunai, nazar tertunai, duit tak ada. Gaji 500 bulan. Saving pun tak ada. Macam mana ke Mekah? Maka sebab itulah, nazar, jangan kita menyusahkan diri kita. Dan bila mana kita ada nazar, sebaik-baiknya puasa dan i'tikaf. Dan bila kita nak puasa, jangan sebut bila. Jangan sebut bila. Saya kalau gini, saya nak puasa. Ataupun atas diri saya, puasa. Saya tak kata berapa hari. Saya tak kata bila. Saya tak kata di mana. Bila saya tak kata bila saya boleh puasa. Kalau nazar saya tertunai, hajat saya tertunai, besok saya senang, saya boleh puasa. Tak senang, bulan depan saya boleh puasa. Maka sebab itulah saya ingatkan muslimin, muslimat yang dirahmati Allah. Jangan kita kata, saya kalau gini, saya nak pergi puasa di Mekah. Nak pergi puasa di Mekah itu. Maka sebab itulah, bila mana kita bernazar, berarti kita telah mewajibkan kata diri kita, sesuatu yang ternazarkan. Kalau saya kata, saya begini, saya nak puasa di Mekah 5 hari. Maka wajib atas dia, kena pergi ke Mekah, puasa di Mekah. Tak boleh puasa di negeri lain. Tak boleh puasa tempat lain. Maka sebab itulah, ulama-ulama memperincikan konsep nazar ini. Jangan kita sebut sesuatu yang boleh menyusahkan diri kita sendiri. Satu. Dan yang kedua, bagaimanakah jika sekiranya kita terlanjur bernazar dengan sesuatu yang kita tidak mampu lakukan? Maka ulama-ulama mengatakan, barang siapa bernazar, dia menyebut kalau begini-begini atasku sekian, aku akan buat begini. Tiba-tiba selepas nazarnya tertunai, hajat tertunai, dia tidak dapat melakukan nazarnya, tak dapat menunaikan nazarnya. Apakah boleh diganti dengan benda lain? Maka ulama kata tidak boleh. Maka tertanggunglah atas zemahnya kewajipan seperti mana yang dia nazarkan. Contohnya, ada orang bernazar, dia kata, saya kalau gini, kalau sekian, saya nak bawa mak saya ke Mekah. Ini bahaya ni. Memang nazarnya baik. Nak bawa mak ke Mekah tu baik.
Tapi dia takdirkan kalau dia bernazar, kalau saya begini, nak bawa mak saya ke Mekah. Misalnya. Memang dia ada duit. Tiba-tiba, ditakdir Tuhan. Nazar dia tertunai. Apa yang dihajat tertunai, mak dia meninggal dunia. Ini masalah. Bila mak dia meninggal dunia, sedangkan nazar dia nak bawa mak dia ke Mekah. Macam nak bawa mak dia dah meninggal dunia. Maka sebab itulah, bila mana tidak bernazar, kita fikir. Jangan kita menazar sesuatu yang boleh menyusahkan diri kita, mampu menyusahkan orang lain. Sebab itulah ulama-ulama mengatakan senang saja. Nak menazar, jangan ganggu orang, jangan libat orang. Saya kata, kalau saya gini, saya nak puasa. Cukup. Bila saya nak puasa, saya tak kata berapa hari, saya tak kata di mana, saya tak kata bila. Saya boleh puasa di Mekah, saya boleh puasa di Malaysia, saya boleh puasa di Perlis, di Kedah, di Johor, di mana-mana. Maka sebab itulah, konsep nazar ini, kita perlu faham betul-betul. Dan jika sekiranya kita rasa susah untuk laksanakan, maka tak perlu kita bernazar. Sebab dia bukan wajib. Dia hanya digalakkan. Tapi kalau tak boleh menyusahkan kita, maka tak usah kita bernazar. Dan untuk hari ini, cubalah ubah sikit. Jangan pakai main pisang 4 jam. Tengok kalau di masjid negara atau hari Jumaat, di pokok ru tu berbuah pisang. Tergantung ubah pisang tu. Seolah-olah hanya nak bernazar, pisang saja. Ubahlah nazar kita kepada puasa ataupun kepada antikaf bagi orang lelaki. Kalau perempuan susah nak antikaf, niat puasa. Berapa hari? Tak sebut. Bila? Tak sebut. Di mana? Tak sebut. Berarti bila nazar yang tertunai, dia boleh puasa. Bila-bila. Immediate ataupun lepas 2-3 hari ataupun bulan depan. Tapi dengan syarat, dia mesti menunaikan nazar itu. Dan kalau dia tidak tunaikan, maka tetap menjadi kewajipan atas zimmahnya untuk dilaksanakan. Dan kalau tidak laksanakan, maka dia akan diberi balasan di sisi Allah SWT di hari akhirat kelak. Maka sebab itulah saya katakan bahawa sesuatu yang kita nazarkan itu dia menjadi wajib, dan bila wajib mesti kita tunaikan. Maka sebab itulah bila mana kita nak bernazar, jangan bernazar dengan sesuatu yang boleh menyusahkan diri kita atau menyusahkan orang lain. Oleh kerana kita niat untuk mendapat keredaan, carilah sesuatu yang mudah, yang senang kita lakukan bila mana Allah telah menunaikan nazar kita atau Allah tunaikan hajat dan keinginan kita. InsyaAllah mudah-mudahan kita mendapat sedikit penjelasan dalam melaksanakan nazar kepada Allah SWT. Sekian, aqulu qawli hadza wa astaghfirullahalazim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan lafaz bismillah kami panjatkan doa.